Mana-mana pihak yang mahu memonopoli perniagaan makanan dan minuman yang diusahakan secara food truck tidak akan dibenarkan oleh kerajaan. Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Tengku Adnan Tekun Mansor mengakui ada individu yang cuba memohon lesen perniagaan tersebut dengan jumlah yang banyak untuk disewakan kepada pengusaha. Menurut Datuk Seri Tengku Adnan, itu bukan cara kementerian dalam usaha memajukan perniagaan tersebut. Ini kerana pihaknya akan mengeluarkan lesen kepada pemilik food truck itu sendiri. Selain itu, sekiranya ada kegiatan memonopoli perniagaan food truck, pihak kementerian akan mengambil tindakan dengan segera. Saya tidak akan beri kepada orang-orang yang datang ke DBKL minta lesen 20, 50. Banyak orang nak minta. Saya tahu kerana dia nak jadi tauke dan dia akan pajakkan terang ni bukan kepada bukan owner operator. Saya nak owner operator. We want owner operator and we want to encourage youngsters to come into this business. Okay? Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan Food Truck Fest Kuala Lumpur. DBKL telah kenal pasti beberapa tapak niaga di sepanjang jalan di belakang bangunan Sultan Abdul Samad untuk dijadikan Food Truck Alley setelah selesai kerja-kerja menaik taraf projek River of Life. Sambutan pelanggan, oh lain bang. Memang memberangsangkan lah. Kiranya food truck ni bagi peluang pada kami-kami usahawan ni satu benda yang baru lah. Dari segi penampilan, dari segi kita punya susun atur produk, kita punya persembahan. Ada improvement. Food truck lagi better. Sebab kita kejar customer dan kita pun akan buat satu gimmick, selalu buat gimmick. Then sales kita akan naik lah. Good, bagus. Bagus, eh? Ya, bagus. Bagus dari segi apa? Dari segi senang boleh mereka kalau office boleh cari kalau sana tak ada yang kopi kita boleh. Kini telah terdapat 130 food truck yang berdaftar di Kuala Lumpur dan perhimpunan food truck di Dataran Merdeka yang melibatkan 124 pengusaha merupakan perhimpunan terbesar setakat ini dan dimasukkan ke dalam Malaysia Book of Record.